Okey, hari ini kita sambung 9.3 peristiwa saling eksklusif dan peristiwa tidak saling eksklusif. Okey, apa maksud eksklusif ni? Eksklusif ni maksudnya dia macam khas macam tu. So, maksudnya sekejap eh, pencet aku tak berfungsi pula ni. Okey. Sekejap. Okay, apa maksud saling eksklusif tu? Saling eksklusif tu macam yang dia ada tapi orang lain tak ada macam tu. So, maksudnya macam bag Coach. Dia keluar limited satu je. So, dia eksklusif lah. Orang lain takkan ada. Dia seorang dia ada benda tu. So, itu maksud eksklusif. So, kalau macam kita nak kaitkan dengan kebarangkalian, contoh apa beza peristiwa saling eksklusif dan peristiwa tidak saling eksklusif. Okay, yang pertama dia kata, bola pingpong yang berlabel dari 1 hingga 9 dimasukkan ke dalam satu bakul kosong. So, satu bakul. Dalam tu ada 9 bakul benda macam ni. Sekejap, lukis sampai 9 eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, kemudian seorang murid memilih sebiji bola pingpong dari bakul kosong tersebut secara rawak. Okey, katakanlah T eh. T. Peristiwa mendapat nombor genap. So, daripada sini, dia nak ambil tangan dia. Ni tangan dia, dia nak ambil nombor kat sini. So, T tu adalah peristiwa mendapat nombor genap. So, apa yang ada dekat sini? Sample T ni apa? Nombor genap. Dua. Okey, bagus. 2, 4, 6, 8. Okey, kemudian U ialah peristiwa mendapat nombor kuasa 2 sempurna. U mendapat nombor kuasa 2 sempurna. Apa nombor tu? Nombor itu adalah nombor kuasa 2 sempurna. Nombor apa? Betul. 4 dengan 9. So, 4 dengan 9 lah. 2 kuasa 2 dapat 4. 3 kuasa 2 dapat 9. So, itu adalah nombor kuasa 2 sempurna. Kemudian V adalah peristiwa mendapat faktor 9. Apa faktor 9? Satu, tiga, sembilan. Okey, ini adalah yang kita dapat. Kemudian dia kata, so ini yang kita dah digambarkan dengan rajah Venn eh. Kita dah keluarkan tadi, so ini adalah gambar rajah Venn. Okey, hubungan antara tiga peristiwa T, U dan V boleh digambarkan dengan gambar rajah Venn berikut. So, daripada gambar rajah Venn di sebelah, didapati peristiwa T dan V. Okey, T dengan V, dia tak boleh berlaku pada masa yang sama. Sebab T tadi adalah nombor genap, V adalah faktor bagi 9. So, nombor yang dekat V ni langsung tak ada pada T. Dan juga daripada T tak ada pada V. Maka peristiwa T dan V dikatakan peristiwa saling eksklusif. So, dia tak langsung tak ada apa nama dia? Persilangan berlaku. So, kita kata dia adalah suatu peristiwa yang saling eksklusif. Peristiwa T dan U ialah peristiwa tidak saling eksklusif kerana mempunyai kerana bola pingpong yang berlabel 4 ini ialah kesudahan sepunya bagi kedua-dua peristiwa T dan U. Adakah peristiwa U dan V peristiwa saling eksklusif? Bincangkan. Okey, antara U dengan V pula. U dengan V, adakah peristiwa ini saling eksklusif? Ya atau tidak? Ke awak tak pasti? Ke awak tak tahu? Tak faham apa yang cikgu cerita? Tidak. Tidak kan? Dia tak saling eksklusif sebab U dia ada 4, 1 dengan 9.
Tapi V ni pun ada 1 dengan 9 dekat sini. Ada persilangan ada dekat sini. So, bila ada je persilangan, kita katakan peristiwa itu tidak saling eksklusif. Okay, sampai sini jelas tak? Okay, jelas eh? Cikgu teruskan. Setiap peristiwa bergabung di atas, sama ada peristiwa saling eksklusif atau peristiwa tidak saling eksklusif, bergantung pada ahli kumpulan dalam kelas masing-masing. Sekiranya hanya murid lelaki memakai cermin mata, maka peristiwa A dan B ialah saling eksklusif. Okey, ni saya tiba-tiba pasal cermin mata. Oh, dia tak ada kaitan ni. Okey. Cikgu teruskan kepada secara generalisasi eh, sebab tu sebab sebelum ni dia ada apa peristiwa ni lah. Okey, secara generalisasi, peristiwa gabungan A dan B dikenali sebagai peristiwa saling eksklusif sekiranya tidak ada persilangan. So, senang je kita nak kena pasti peristiwa itu eksklusif ataupun tidak. Kalau tak ada persilangan, dia tak, dia adalah peristiwa eksklusif. Kalau ada persilangan, dia bukan, dia adalah tidak saling eksklusif. Okey, contoh 6. Dia kata, seorang pekerja dalam sebuah kilang dipilih secara rawak, diberi A, pekerja bergaji kurang daripada RM2,500, B, pekerja perlu membayar cukai pendapatan, C, pekerja pergi bekerja dengan menaiki kereta. Tentukan sama ada pasangan peristiwa berikut ialah peristiwa saling eksklusif atau peristiwa tidak saling eksklusif. Okey, yang pertama A dengan B. Okey, kita untuk membayar cukai pendapatan, untuk membayar cukai pendapatan, seorang pekerja harus mempunyai gaji yang cukup banyak untuk ada gajinya dipotong cukai pendapatan. Contoh cikgu, daripada tahun pertama cikgu bekerja sebagai guru sehingga tahun yang ke-8. Okay, tahun yang ke-8 eh. Tak pernah cukai pendapatan dipotong. So, tahun ni start. Permulaan tahun yang tahun ke-9 baru cikgu kena bayar cukai pendapatan. Sebab gaji cikgu dah mencukupi untuk cukai pendapatan dipotong. Jadi, antara kalau dia gaji dia kurang daripada RM2,500, dia tak akan perlu, dia tidak perlu membayar cukai pendapatan. Jelas tak? Okey, so jadi kalau A dengan B dia saling eksklusif ke tidak saling eksklusif? Kalau gaji dikurang daripada RM2,500, dia perlu tak bayar cukai pendapatan? Apa? Syaura? Tak. Jadi untuk soalan A ni, jawapan dia apa? Apa? Saling eksklusif. Sebab dia takkan berlaku serentak. Jelas tak? Okey, untuk A dan C pula. A dan C macam mana? Boleh tak gaji dia kurang daripada RM2,500 tapi dia pergi kerja dengan kereta? Boleh? Boleh. Jadi, peristiwa ini adalah? Tidak eksklusif. Tidak saling eksklusif. So, di sini tidaklah. Okay, B dengan C macam mana? Kalau dia perlu membayar, so maknanya gaji dia banyak lah. Perlu tak dia, boleh tak dia pergi kerja naik kereta? Boleh. Jadi dia tidak saling eksklusif. Okey, bagus. Okey, sampai sini faham eh contoh 6? Ada soalan nak tanya? Okey, kalau tak ada cikgu teruskan. Okey, kita tengok praktis kendiri 9.3A. Okey, sekarang awak baca, kemudian cikgu nak awak isikan jawapan awak dekat sini eh. Nanti pilih pop quiz. Ingat eh, tengok dekat sini. Jap. Masa. Okey, sekarang ni cikgu bincangkan dulu, nanti cikgu akan buka jawapan awak lah.
Okey, dia kata kat sini sebiji dadu adil di lambung. So dadu adil ni dia ada 6 saja, 1 sehingga 6. So dia punya sampel adalah 1 2 3 4 5 6. Okey, ini adalah sampel dia. Senarai peristiwa berikut diberikan. P ialah peristiwa mendapat nombor yang lebih besar daripada 4. Jadi jawapan kat sini dia punya sampel adalah 5 6 sajalah sebab dia nak lebih besar. So Q ialah peristiwa mendapat nombor genap. Okey, nombor genap adalah 2 4 6. Dan dikata R ialah peristiwa mendapat nombor kuasa 2 sempurna. So nombor kuasa 2 sempurna adalah 1 dengan 4 sahaja dekat sini. Okey. Kemudian soalan yang pertama, tentukan sama ada peristiwa berikut ialah saling eksklusif atau peristiwa tidak saling eksklusif. Okey, kita tengok P dengan Q, ada yang sama tak? Okey, bila ada saling ada yang sama, bermakna P dan Q adalah tidak saling eksklusif. Okey, untuk yang soalan B, P dengan R. P dengan R tak ada yang sama, bermakna inilah saling eksklusif. Ini saling eksklusif. Okey, untuk Q dengan R ada tak yang sama? Q dengan R ada yang sama, iaitu 4. 4. Jadi bermakna dia adalah tidak saling eksklusif. Okey, so kita tengok jawapan. Tengok jawapan kawan awak. Okey, Syaurah kata saling, tidak saling, tidak. Okey, bagus Syaurah, semua betul. Okey, kita tengok Syazmil punya pula. Syazmil jawab satu saja, tapi salah Syazmil. Yang soalan yang A ni tidak tau. Okey, kemudian Aina. Aina tidak saling, saling tidak saling. Okey, bagus Aina. Kita tengok Syazmil punya. Oh, ni Syazmil bawa hantar balik. Tak tak eksklusif, eksklusif tak eksklusif. Okey, bagus Syazmil. Okey, so tanya tiga orang ni. Ah, bagus. Okey, kita teruskan eh. Maknanya fahamlah. Yang lain tu kenapa tak jawab? Dah faham belum apa yang cikgu bincangkan dekat sini? Ada soalan nak tanya? Tanya cikgu. Okey, kalau tak ada cikgu teruskan. Dekat sini dikata nombor 2. Sebiji telur dipilih secara rawak daripada ladang penternakan. K ialah peristiwa telur yang dipilih retak eh. Telur dipilih retak. L ialah peristiwa telur yang dipilih grade A. Ni retak, ni grade A. Satu lagi, M ialah peristiwa telur yang dipilih grade C. Okey, antara K dengan L. Okey, K itu adalah retak, L adalah A. Boleh tak awak beli telur grade A tapi ada yang retak? Mungkin tak berlaku macam tu. Boleh. Ah, boleh. Jadi K dan L adalah tidak ke saling? Tak. Ah, tidak. Okey, bagus. A ni tidak. Okey, B, K dengan M. Boleh tak kita beli grade C tapi ada telur yang retak? Boleh. Boleh. So? Boleh. Tidak. Okey, L dengan M pula. Boleh tak awak beli grade A, telur grade A, lepas tu dalam tray telur tu ada grade C sekali? Jadi C tu apa? Saling eksklusif. Bagus. Okey, soalan nombor 3. Seorang pelancong dipilih secara rawak di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. R ialah peristiwa pelancong dipilih dari Eropah, kalau S dari ASEAN, kalau T dari Commonwealth. Okey, so R dengan S, boleh tak orang tu daripada Eropah dan dia juga berasal daripada negara Commonwealth? Boleh tak? Kau awak tak tahu negara-negara Commonwealth? Negara Commonwealth dia termasuk Eropah dan Asia. So, jadi R dengan S tidak ke saling eksklusif? Tidak. Tidak. Okey, bagus. Sebab dia berasal dari Eropah dan Eropah itu juga adalah sebahagian daripada negara Commonwealth eh. Okey, B, R dengan T? R dengan S dah tadi, ya Allah.
A dengan S. Salah baca. A, Eropah dengan ASEAN. Boleh tak dia daripada Eropah dan dia juga daripada ASEAN? Adakah ASEAN sebahagian daripada Eropah? Tak. Ha, jadi soalan A ni saling ke tidak? Saling. Ah, saling. Okey, bagus. Okey, untuk soalan B. Tidak. Okey, bagus. Okey, soalan C. Dia daripada negara ASEAN dan dia juga berasal daripada negara Commonwealth. Boleh tak berlaku macam tu? Jadi soal kita punya peristiwa adalah tidak saling eksklusif. Okey, sampai sini. Faham tak? Ada soalan nak tanya? Tak ada. Okey, tak ada. Cikgu teruskan eh. Okey, soalan nombor satu. Kita ada rumus kebarangkalian peristiwa bergabung bagi peristiwa saling eksklusif dan peristiwa tidak saling eksklusif. So, ada dua formula. Yang pertama, okey, kebarangkalian A dan B, A dan C dan P, C dikenal pasti dahulu supaya kita dapat menentukan sama ada peristiwa bergabung itu saling eksklusif atau tidak saling eksklusif. Sebab kalau kita nak tahu peristiwa itu saling eksklusif ataupun tidak, kita kena pastikan ada tak peristiwa bergabung. So, kalau ada persilangan bermakna dia adalah tidak saling eksklusif. Okey, untuk nombor 2A, kalau dia tidak saling eksklusif, so formulanya macam inilah. Manakala untuk saling eksklusif, formulanya macam ni. Okey. So, kalau nak lebih faham, kita akan tengok kepada soalan lah. Okey, kalau perasan kat sini kan? Kat sini. Ada ada persilangan. Untuk soalan yang saling eksklusif, dia tak ada persilangan. Memang kan? Kalau peristiwa eksklusif, gambar dia macam ni. Yes. Tak ada persilangan kan? Kalau peristiwa yang tidak saling eksklusif, dia akan macam ni. Dia ada persilangan. So, itu je beza dia. Kalau tidak saling eksklusif, dia punya persilangan, dia kena tolak dengan persilangan dia lah. Berbeza dengan peristiwa saling eksklusif, disebabkan gambar ni dia tak ada persilangan, sebab tu formula pun tak ada persilangan juga. So, kalau nak lebih mudah, kita tengok gambar macam ni eh. So, secara generalisasi, rumus penambahan kebarangkalian ialah inilah rumus dia tadi yang cikgu dah bagi tahu. So, kenapa kalau tidak saling eksklusif dia ada tengah ni? So, kita kena tolak lah. Kalau saling eksklusif tak perlu, kita tambah saja persilangan memang tak ada. Sebab tu formula untuk yang saling eksklusif dia tak ada persilangan. Okay, kita tengok nombor contoh 7. Gambar Raja Van di sebelah menunjukkan hubungan antara set semesta A, B dan C. Satu nombor dipilih secara rawak daripada set semesta. Tentu sahkan rumus penambahan kebarangkalian bagi setiap peristiwa bergabung berikut. Yang pertama A, mendapat nombor genap. Okey, nombor genap eh. Nombor genap adalah 2, 4, 6, 8. Okey. Atau nombor gandaan 5. So, ini sajalah. 5. Jadi, bila awak tandakan macam ni, awak tengok keadaan yang awak tandakan tu, dia saling eksklusif atau tidak saling eksklusif? Apa jawapan dia? Saling eksklusif ke tidak saling eksklusif? Tidak. Tengok eh, yang cikgu tanda tu hanya dekat A dengan B sahaja. Ada tak kaitan dengan C? Tak ada. Tak ada. So, peristiwa kita peristiwa apa? Saling eksklusif. Ha, itu yang pertama, step yang pertama awak kena kenal pasti dulu. So, bila awak tengok yang awak tandakan tu semua, dia tak ada langsung persilangan di antara A dengan B ni, tak ada langsung persilangan. Jadi, bermakna peristiwa ini adalah saling eksklusif. Okey,
Kemudian dikata kat sini mendapat satu nombor genap atau atau dalam simbol set tu dia macam ni, dia union P eh, P pula. A union dengan B. Jadi apa yang kita boleh buat? Kita guna formula PA tambah PB. Okey. So PA kita adalah ini ada 4 kan, 1 2 3 4. 4 daripada berapa? 4 daripada 9. Jadi 4/9 tambah B ni 1 daripada 9, keseluruhan 9. Jadi 1/9 jawapannya adalah 5/9. Ataupun kita boleh dapat terus menggunakan, kira je 1, 2, 3, 4, 5. So jawapan dia adalah 5/9. Mana-mana satulah. Untuk soalan A jelas tak? Ya. Ada soalan nak tanya? Okay, kalau tak ada, cikgu padam untuk yang A ni supaya kita tak terkeliru. Kita tengok B pula. Patricia boleh on off mic tak? Patricia. Okay, kita tengok soalan B. Dia kata mendapat satu nombor genap atau nombor perdana. So nombor genap kita adalah ni lah kan, 2, 4, 6, 8. So itu adalah nombor genap. Okey, nombor perdana pula. Cuba bagi cik tahu cikgu nombor perdana apa? Nombor 2, 2, 3, 5, 7. Ada lagi? Tak ada. So adakah ini peristiwa saling eksklusif atau tidak saling eksklusif? Tidak. Tidak. Okey, kat sini kan ada atau kan. Jadi bermakna P, A union dengan C lah. Sebab gambar raja kita tu di antara A dengan C saja, betul tak? A dengan C. So A dengan C ni ada persilangan dekat sini. Jadi kita boleh buat P, A tambah P, C tolak dengan P, A bersilang dengan C. So PA kita adalah 4/9 tambah C kita adalah 4/9 juga, tolak persilangan kita adalah 2/9. Jadi jawapan kita adalah 8 tolak 2, 6/9 ataupun 2/3. Macam itulah cara kira dia. Jelas tak? Kita tak ambil kira B kan ni, sebab B ni pun berada di atas, di dalam C. Jadi B tu kita tak ambil kisahlah. Kita tengok yang lebih besar di antara A dengan C sahaja. Faham? Faham. Okey. Okey, inilah macam cikgu cerita tadi. Kenapa cikgu buat 2/9 lah? Awak pun tak beritahu cikgu silap sini kan? Ni persilangan dia ni ada satu je. Jadi 7/9 lah dekat sini. Okay, dapat 7/9. Okay, kemudian kita tengok contoh 8 eh. Dia kata 8 keping kad berlabel dengan nombor 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 diletakkan ke dalam sebuah kotak. Sekeping kad dipilih secara rawak dari kotak itu. So kita buat macam ni lah. Kita buat kotak. Kemudian dia kata apa? A ialah peristiwa mendapat nombor lebih besar daripada 8. Okay, so kita bulat, kita buat A kat sini. Kalau yang lebih besar daripada 8, apa nombor dia? 9, 10, 11. Okey, kemudian dia kata B, peristiwa mendapat satu nombor perdana. Okey, nombor perdana apa? Dah bersilang pula eh kat sini. Sebab 11 pun adalah nombor perdana. So dia bersilang dengan B lah kat sini. Jadi apa selain daripada nombor 11 ni, apa nombor perdana dia? 5, 7. Ada lagi tak?
Itu je kan? Okey, dia kata C. C ialah nombor genap. Okey, nombor genap dia bersilang dengan C 10 sajalah kat sini. Tapi C ni tak boleh bersilang dengan B kan? Sebabnya mana ada nombor genap pun dekat B ni. Faham tak? Okey, so C apa nombor C kat sini? 4, 6, 8. 10 dah ada. Ada tak nombor yang tak ada kat sini? Yang kita tak letak lagi. 4 dah ada, 5 dah ada, 6 dah ada, 7 dah ada, 8 dah ada, 9 dah, 10 dah, 11 dah. Okey, semua dah letak. Okey, tentu sahkan rumus penambahan kebarangkalian bagi setiap peristiwa bergabung berikut dengan menyenaraikan semua kesudahan yang mungkin. Okey, A atau B. Okey, kita buat dulu formula A atau B. Maknanya soalan A ni adalah P A union dengan B. Okey, kita tengok A dengan B. Adakah dia peristiwa saling eksklusif? Tidak. Jadi kena guna formula apa? P A lepas tu tambah P B, kemudian kena tolak dengan P A bersilang dengan B. Jelas tak? Okey, si cuba beritahu cikgu. A P A berapa? 3 daripada 4, 6, 8. Okey, 3/8. Bagus. B 3/8. Bagus. Tolak persilangan dia. Berapa? 1/8 je kan ni je. A dengan B saja, bukan dengan C sekali. A dengan B saja kita tengok. So 1/8 lah kan, 11 saja. Jelas tak? Jadi jawapannya adalah 5/8. Okey, macam mana kita nak tentusahkan? Kita tengok kita tengok dekat sini lah. Dekat sini kan ada 5/8. Betul tak? 1, 2, 3, 4, 5. So dapat 5/8 lah. So kalau macam kita nak tengok dia punya ni, kita kena keluarkan lah kat sini. Faham tak? Kalau kita nak buat semua penterus, tak ada masalah. Macam ni kan? P, A, union B. Terus dikira 9, 10, 11, 5, 7. Jawapannya terus 5/8. Jelas tak? Okey, kita tengok B pula. Okey. B ni cikgu nak korang buat pula. Cikgu bagi 5 minit daripada 9.14, 9.19. Cikgu akan stop kan. Okay, cikgu terang dulu. Kejap lagi cikgu akan tengok jawapan awak. Dia kata kat sini A atau C. So kita tengok A dengan C, dia adalah peristiwa tidak saling eksklusif. Jadi kita kena guna formula P A union C sama dengan PA tambah PC tolak PA bersilang dengan C. Okey, kemudian kita tengok A. PA kita adalah 9, 10, 11. Kemudian PC kita adalah 9, 10, 11. Dia ada 3/8. Tambah PC kita ada 1, 2, 3, 4. Okey, so 4. 4/8. Tolak PA bersilang dengan C, ada 1 saja iaitu 10. Jadi 1/8. Jadi jawapan 7 tolak 1 dapat 6/8 ataupun 3/4. Okey. So kalau macam kita nak kira, kita nak kira terus PA union dengan C, boleh kira 1, 2, 3, 4, 5, 6. Betul lah, 6/8. Sama juga dengan 3/4. Okey, so kita tengok jawapan kawan-kawan. Kita tengok Aina cakap apa. Peristiwa tidak saling eksklusif 5/8.
Salah eh. Yang ni betul, Laina. Ini betul. Laina faham tak tadi cikgu dah terang? Betul. Yang ni salah eh, Laina. 6 per 8 patutnya. Okay, kemudian Syaura. 3 per 4. Bagus, Syaura. Formula pun betul. Okay, bagus. Aina Balkis. Bagus, Aina Balkis. Okay, Syazmin. Okay, Syazmin pun bagus. Cuma kalau dalam matematik, kalau biar jawapan macam ni, kita takkan dapat markah penuh kan. Awak kena kecilkan lagi. Selagi boleh kecil, awak kena kecilkan lagi. Tapi sampai sini betul lah. 6 per 8 tu. Syazmin hantar 2 kali. Okay, jelas tak? Jelas tak untuk soalan B? Okay, untuk soalan C eh. Untuk soalan C. PB union dengan C. So kita tengok kat sini formula PB tambah PC tolak PB bersilang dengan C. Okey, PB kita berapa? Okey, PB kita ada 1, 2, 3. Okey, so ada 3 lah kat situ. Jadi jawapan kita adalah 3/8 tambah PC kita berapa? 1, 2, 3, 4. Okey, ada 4. So, tambah 4/8. Tolak berapa? PB bersilangan C. Ada tak PB bersilangan C? Tak ada kan? So, ini adalah sebenarnya peristiwa saling eksklusif. So, tak perlu kena tolak dengan persilangan dia. Memang tak ada pun. Jadi, sama dengan dapat 7/8. So, kira betul tak 7? 1... 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ha, dapat 7/8. Jadi, boleh terus PB union dengan C. Jawapannya 7/8. Okey, sampai sini jelas tak? Jelas eh? Jelas. Okey, so inilah jawapan dia tadi. Cikgu dah tunjukkan. Okey. So, nanti... Okey, ada lagi masa sikit. Cikgu nak ambil 5 minit lah. Cikgu nak tahu nombor 1 ni je. Cikgu tengok jawapan awak, cikgu akan bincangkan dulu. Dia kata 2 biji labu dah adil dilambung secara serentak. Okey. So dia kata Q ialah peristiwa mendapat jumlah mata daripada 2 dadu lebih daripada 9. Okey. So, dadu ingat eh. Dadu dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So, dia akan ada 2 lah sebab ada 2 dadu kan. So, cikgu sambung 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Kemudian, dia kata mendapat jumlah mata 2 dadu lebih daripada 9. So, kemungkinan nak dapat lebih daripada 9 ni ada berapa? Kemudian, mungkin... 3 tambah 5, 3 tambah 6. Okey. Atau 5 tambah 4. Atau 4 tambah 5. Ataupun 6 tambah 3. So, ada lagi tak? Lebih daripada 9 kan? So kita dah buat 3, 6, 5, 4, 4, 5, 6, 3. Okey, lepas tu kita buat 10 pula. Ini penambahan jadi 9. Kita buat 10 pula. 5. 3 tambah 6. Okey, dah tak boleh. 4 pula. 4 tambah 6. Okey. Mula dengan 4. 6. Kemudian 6. 4. Kemudian apa lagi? 4 boleh tambah dengan apa lagi? Tak boleh. Dah 5 pula. 5 tambah 6. 5 tambah 5. 5 tambah 6. Dapat 11. So, lepas 9, 10 dah habis. Ni 10. Lepas tu 11. 11, 5, 6. 6, 5 pun boleh juga. Satu lagi, 6, 6. Jadi, ini adalah jumlah mata yang boleh dapat lebih daripada 9. Okay. Macam tak sempat eh cikgu nak terang ni. Okey, tak apa. Cikgu stop kat sini dulu. Nanti cikgu akan sambung petang ni. So kalau macam awak dah tahu jawapan, masuk kelas cikgu petang ni. Cikgu akan bagi tahu jawapan dia. Okey, terima kasih kelas.